Tiga lelaki parah dalam kejadian pergaduhan berhampiran Jalan Institut Latihan Kementerian Kesihatan Malaysia, Sultan Azlan Shah Ipoh Perak, ILKKM, Tanjung Rambutan pagi semalam. Tiga lelaki berusia antara 23 hingga 37 tahun ditahan bagi membantu siasatan. Menurut Ketua Polis Daerah Ipoh, SCP Abang Zainal Abidin Abang Ahmad, pergaduhan dipercayai akibat perebutan kawasan Dadah. Siasatan mendapati mangsa pertama mengalami kecederaan, hampir putus pergelangan tangan kiri, mangsa kedua putus pergelangan tangan kiri, manakala mangsa ketiga putus urat di tapak tangan kiri. Kesemua suspek akan dibawa ke Mahkamah Majistret hari ini untuk permohonan riman. Kes disiasat mengikut Seksyen 326 serta Seksyen 148 Kanun Keseksaan. Berdasarkan keterangan direkodkan, ketiga-tiga mangsa menyatakan diserang oleh kira-kira 20 lelaki yang memakai topeng dengan bersenjatakan kayu dan parang. Polis juga sedang giat mengesan suspek lain yang masih bebas.